Tajuk kita pada hari ini ialah Sistem Pemerintahan dan Pentadbiran Negeri Sembilan. Negeri Sembilan merupakan sebuah negeri yang unik kerana mempunyai sistem pemerintahan dan pentadbiran mengikut adat pepatih yang berbeza dengan negeri-negeri lain di Malaysia. Adat pepatih dan adat temenggung berasal dari Sumatera, Indonesia. Adat ini terbentuk apabila seorang pembesar di Sumatera membahagikan kawasan pentadbiran kepada dua orang anaknya, iaitu Dato Pepatih dan Dato Ketemenggongan. Adat Temenggung diasaskan oleh Dato Ketemenggongan yang memerintah Palimbang. Adat ini dibawa masuk ke Tanah Melayu pada abad ke-15 setelah keturunan Raja Palimbang datang ke Melaka. Adat Pepatih pula diasaskan oleh Datuk Pepatih Nans Batang yang memerintah Pagaruyung, Sumatera. Ada pepatih diperkenalkan dalam budaya masyarakat Melayu apabila orang Minangkabau berhijrah ke tanah Melayu dan menetap di Negeri Sembilan dan Naning. Struktur pemerintahan dan pentadbiran Negeri Sembilan Pemerintah tertinggi di Negeri Sembilan ialah Yang Tuan Besar peranan beginda sama dengan peranan raja-raja Melayu di negeri-negeri lain. Uniknya lagi adat perpatih ini ialah jurai keturunan adalah mengikut nasab sebelah ibu ataupun perempuan. Dan masyarakatnya tergolong atau terbagi kepada suku-suku. Ha, iaitu ada 12 suku semuanya yang ada di Negeri Sembilan ini mengikut adat perpatih. Jadi suku-suku ini, sembilan daripadanya ada pelah daripada nama-nama kampung di Sumatera Barat. Dan cuma tiga saja tidak daripada nama-nama kampung di sana. Suku-suku tersebut seperti berikut. Suku Biduanda, Suku Sri Lemak, Suku Batu Hampar, Suku Batu Belang, Suku Payakumbu, Suku Tanah Datar, Suku Mungkal. Suku Anak Aceh, Suku Tiga Nenek, Suku Anak Melaka, Suku Seri Melenggang dan Suku Tiga Batu. Masyarakat adat pepatih terbahagi kepada tiga kumpulan utama iaitu perut, suku dan luar. Perut adalah unit sosio-politik yang terkecil di mana anggota sesuatu perut itu, adalah berasal daripada moyang, iaitu keturunan perempuan yang sama. Mereka ini sangat rapat dan lazimnya tinggal di sesuatu perkampungan atau kawasan yang sama. Setiap perut mempunyai seorang ketua yang digelar buah pak. Buah pak ini dipilih oleh anak-anak buah di dalam sesuatu perut berkenaan. Kumpulan yang kedua ialah suku. Suku dibentuk oleh beberapa perut yang menjadikan keluarga berkenaan semakin besar. Suku diketuai oleh seorang ketua yang digelar Datu Lembaga. Kumpulan ketiga ialah luak. Luak adalah unit kawasan pentadbiran dari segi adat di mana ada empat luak utama iaitu Rembau, Sungai Ujung, Johol dan Jelebu. Setiap luak diketuai oleh seorang undang. Selain daripada empat luak utama ini, ada satu lagi luak yang kelima dipanggil luak tanah mengandung. Luak tanah mengandung terdiri daripada lima luak kecil di Sri Menanti iaitu luak Inas, luak Ulu Muar, luak gunung pasir, luak teraci dan luak jempol. Setiap luak kecil ini ditadbirkan oleh seorang ketua yang bergelar penghulu luak. Dari segi pentadbiran, adat pepatih adalah adat yang meliputi keseluruhan kehidupan ahlinya. Jadi, di samping mengaturkan kehidupan sosioekonominya, ia juga mempunyai sistem tadbir politik yang tersendiri. Contoh yang, yang dikatakan adat perpatih itu adalah uh, demokrasi dalam pelantikan kutu-kutu adat ataupun pemimpin-pemimpin adat yang mana ia bermula daripada bawah dilembagakan dalam pembilangan berjenjang naik bertanggung turun. Uh, dalam haraki pepatah pititihnya bulat anak buah melantik buah pak, bulat buah pak melantik lembaga bulat lembaga melantik pengulu atau undang bulat undang melantik keadilan dia tak sebut palak raja dah tak sebut palak sultan dah keadilan sebab raja negeri ini berkeadilan sebab duli-duli yang mulia tuanku itu sebenarnya memerintah bersama dengan yang teramat mulia Datuk-Datuk Undang yang empat yang dikatakan co-rulers ataupun rulers in council itu. Uh, pemerintahan bersama. Raja ini menunjukkan cara pemilihan pemimpin dalam adab parti. Anak buah melantik buah pak, buah pak akan memilih lembaga, lembaga akan memilih undang dan undang melantik yang tuan besar. Sistem pemilihan dan pelantikan di atas adalah mengikut amalan demokrasi. Ini bersesuaian dengan perbilangan adat yang menyebut. Bulat anak buah menjadi buah pak. Bulat buah pak menjadi lembaga. Bulat lembaga menjadi penghulu. Bulat penghulu menjadi raja. Negeri Sembilan mempunyai ala-ala kebesaran diraja yang menjadi lambang kekuasaan dan pengesahan yang di-Pertuan Besar. Antara alat kebesaran tersebut ialah 16 kaki payung kuning, 16 bilah pedang, 16 bilah keris panjang, 16 batang tombak benderang, 8 buah tepat sirih, 8 buah tempat abu, 8 batang tiang lilin dan 4 tunggul atau panji-panji yang berwarna kuning. 2 tunggul panji-panji yang berwarna merah dan 2 berwarna hitam prinsip-prinsip adat pepatih. Adat pepatih mempunyai lima prinsip utama. Pertama, keturunan dikira melalui nasab ibu. Adat pepatih memberi keistimewaan kepada perempuan yang dianggap bonda kandung, iaitu ibu yang melahirkan anggota masyarakat. Setiap individu adalah anggota suku ibunya dan bukan anggota suku bapanya. Kedua, tempat kediaman adalah di kawasan ibu isteri. Apabila berlangsungnya sesuatu perkahwinan, si lelaki akan meninggalkan kampung halamannya dan menetap di kawasan ibu isterinya sebagai orang semenda. Pada zaman dahulu, si lelaki akan mengusahakan tanah keluarga isterinya ketiga perempuan mewarisi pusaka lelaki menyandang saka hanya lelaki saja yang berhak menyandang saka yaitu jawatan dalam adat kaum perempuan mewarisi harta pusaka keluarga ibunya keempat perkahwinan seperut atau sesuku adalah dilarang dalam sesuatu perut dan suku hubungan adalah rapat dan si lelaki menganggap perempuan dalam perut atau sukunya adalah saudara perempuannya begitu juga sebaliknya oleh itulah perkahwinan sesama suku ini adalah dilarang perempuan yang berkahwin sesama suku akan hilang haknya untuk mewarisi harta pusaka ibunya manakala lelaki pula akan hilang hak untuk menyandang sebarang jawatan dalam adat. Kelima, orang luar boleh menjadi ahli sesuatu suku. Untuk tujuan perkahwinan atau waris mewarisi, dibenarkan orang luar untuk menjadi ahli sesuatu suku dengan cara melalui upacara berkedim. Dalam upacara ini seseorang itu akan bersumpah tak setia dan bersaudara dengan ahli-ahli suku yang akan disertainya. Setiap hukuman yang dijatuhkan bertujuan untuk pemulihan. Undang-undang dapat menyedarkan pasalah. Sekian, terima kasih.